Kontroversi makin memuncak apabila bantuan daripada Malaysia terutama bantuan 500 tan logistik daripada NGO dan juga masyarakat Aceh di Malaysia tidak mendapat lampu hijau kerajaan sana. Terima kasih concern anda. Kami mampu. Indonesia mampu mengatasi ini. Itulah kata-kata yang dikeluarkan oleh Prabowo Subianto apabila ada negara asing yang cuba menghantar bantuan kepada mereka. Malahan baru-baru ni pun ada daerah yang asalnya sudah pun reda tapi tiba-tiba dinaiki air semula. Namun, kerajaan Indonesia tetap dengan pendirian untuk menutup pintu bantuan dari negara luar. Dengan ada yakin bahawa Indonesia mampu mengatasi krisis ini secara berdikari. Malahan, terdapat kenyataan tidak rasmi daripada beberapa pihak kerajaan Indonesia yang turut menyebutkan bantuan dari Malaysia adalah kecil dan tidak sebanding, dan di sinilah kontroversi bermula. Pertama, mereka berpendapat yang kapasiti bantuan negara masih lagi mencukupi. Kedua, Indonesia belum lagi mengisytiharkan bencana ini sebagai bencana nasional. Senang kata macam darurat negara lah. Jadi tanpa pengisytiharan tu, maka bantuan daripada luar negara ini hanya dianggap seperti barangan import yang perlu dikenakan cukai dan permit. Ketiga, wujudnya sentimen kuat berkaitan dengan kedaulatan negara. Sebab Indonesia sebagai salah sebuah ahli dari G20, pastinya tidak mahu untuk kelihatan lemah. Dan yang keempat, mereka tidak mahu untuk berhutang budi dengan negara luar. Supaya apa? Supaya mereka tak perlu pening-pening kepala untuk balas jasa negara-negara ini. Namun alasan ini tidak meredakan kritikan. Kontroversi makin memuncak apabila bantuan daripada Malaysia, terutama bantuan 500 tan logistik daripada NGO dan juga masyarakat Aceh di Malaysia tidak mendapat lampu hijau kerajaan sana. Sebenarnya pun bukan 500 tan tetapi lebih kurang 2000 500 tan tu hanyalah untuk fasa awal sahaja tapi setakat saya yang baca sekarang belum lagi dibenarkan dan inilah yang menjadi punca menteri mereka Tito Karnavian mengeluarkan kenyataan yang kontroversi tempoh hari sebab mungkin Jakarta rimas melihat bertapa kuatnya solidariti rakyat Malaysia terhadap Aceh tapi arah kontroversi serupa berlaku melibatkan UAE bantuan 30 tan beras yang awalnya ditolak namun akhirnya diterima selepas pihak Indonesia mendapati bantuan bantuan tersebut adalah dari pihak swasta di sana dan bukan dari pihak kerajaan rasmi UAE. Alasan mereka apa? Indonesia belum buka bantuan antara kerajaan. Dan ini sebenarnya sangat funny lah sebab kalau bantuan swasta UAE boleh lepas masuk ke Indonesia, kenapa bantuan 500 tan dari rakyat diaspora Aceh di Malaysia masih lagi disekat. Mungkin juga mereka takut sebab Malaysia mempunyai ikatan emosi yang sangat-sangat kuat dengan rakyat Aceh. Ditambah lagi, kerajaan Malaysia telah pun memberi bantuan sebanyak RM500 kepada rakyat Aceh di Malaysia yang keluarganya terkesan banjir tempoh hari. Kerajaan Indonesia pula dilaporkan hanya memperuntukkan sekitar RM10,000 ataupun anggaran lebih kurang dalam RM2.40 untuk setiap mangsa. So kalau kira lebih kurang dalam 30 hari mereka dapat lebih kurang dalam RM70 lebih macam tu je. Dan alasan yang kerajaan mereka bagi tu pun boleh dikatakan klasik sangat lah. Kononnya itu berdasarkan undang-undang lama yang belum dikemas kini. Tapi hakikatnya tindakan mereka yang meremehkan bantuan asing ini hanyalah taktik untuk menutup malu. Bagi menyembunyikan hakikat yang bahawasanya bajet bantuan mereka sangatlah kedekut. Apa-apa pun dari sudut diplomasi kita masih lagi menghormati kedaulatan mereka. Namun dari sudut kemanusiaan penolakan ini jelas menggambarkan keegoan mereka. Ditambah pada awal ke pertengahan Disember hari itu, kerajaan Aceh telah pun dilaporkan menghantar surat kepada pihak PBB untuk memohon bantuan dan itu telah pun mencetuskan konflik internal dengan Jakarta walaupun akhirnya dinafikan namun masih ramai yang skeptikal mendakwa yang penafian ini hanya dibuat kerana Aceh telah pun mendapatkan dapat desakan yang kuat oleh kerajaan pusat yang mahu menjaga air muka mereka sendiri. Situasi ini menimbulkan persoalan, jika bantuan percuma atas dasar kemanusiaan pun dianggap curiga, apa sebenarnya keutamaan kerajaan mereka sekarang? Kebuluran rakyat atau harga diri semata-mata?